penyelesaian ataupun settlement agreement untuk menyelesaikan dispute di antara Prasarana dengan SCOMI yang telah berlanjutan beberapa tahun. Dan seperti yang ramai orang tahu bahawa perkhidmatan monorail kita terjejas kerana beberapa set kereta monorail yang telah pun disiapkan sebelum ini mengalami masalah teknikal dan telah di-grounded lebih daripada setahun. Dan hasilnya kita melihat bahawa prestasi ataupun perkhidmatan monorail agak tidak memuaskan dan mendapat banyak rumbutan daripada pihak orang ramai. Pada tahun lepas, pada Oktober tahun lepas, saya telah pun melawat depo monorail di Kuala Lumpur bersama-sama dengan pengurusan Prasarana. Dan selepas itu saya telah meminta pihak Prasarana untuk berunding semula dengan pihak SCOMI. Dan proses rundingan itu telah pun mengambil masa 3-4 bulan, 2-3 bulan. Dan selepas itu pada awal Januari saya telah membawa satu memorandum jemaah menteri MJM ke kabinet untuk mendapat keputusan kabinet bagaimana kita meneruskan hala tuju projek monorail ini. Dan dalam mesyuarat jemaah menteri pada 9 Januari yang lepas telah pun memutuskan kita meneruskan ataupun kita menyelesaikan dengan pihak SCOMI dan kita terus terus meneruskan projek ini dengan SCOMI dengan total settlement sebanyak 181 juta. Okay, untuk kita menyelesaikan isu ini iaitu pihak SCOMI yang pertamanya perlu menyiapkan pembaikan 5 set kereta monorail, 4 set atau 4 kar yang telah pun di-grounded di depo itu mesti diperbaiki dan diselesaikan dalam masa beberapa bulan supaya perkhidmatan monorail itu dapat dikembalikan dengan lebih baik. Seterusnya ialah kalau mereka menyiapkan, kita juga akan meneruskan projek pembelian 7 lagi set monorail ini dengan pihak SCOMI. Jadi hari ini kita menandatangani perjanjian ini dan segala legal dispute sebelum ini, all the legal suits will be withdrawn. Okay? Jadi tidak ada lagi sebarang tindakan mahkamah di antara kedua-dua pihak. Settlement ini adalah menyelesaikan semua dispute tersebut. Dan kita melihat bahawa ada satu hala tuju yang jelas di mana pihak Prasarana akan meneruskan projek ini bersama dengan SCOMI. Any questions? Soalan. So, is there a timeline for the... Dan kita menjangkakan bahawa apabila siapnya nanti, maka ridership itu akan bertambah kembali. Kita memang tahu sejak tahun 2015 yang lepas, setiap tahun ridership itu menurun. Sejak tahun 2015. Disebabkan keadaan itu, maka kita berhasrat untuk memastikan perkhidmatan monorail ini dapat diperbaiki dan seterusnya apabila siapnya nanti keseluruhan projek ini, ia akan memberikan satu perkhidmatan yang baik kepada rakyat. Dan kita yakin apabila ada kereta-kereta set yang baru ini, maka ia akan dapat menarik lebih ramai untuk menggunakan monorail dalam urusan bandaraya. What's the deal, total amount of deal of these agreements? And second, what's the reason given for the ridership has been declining for the past couple of 4 years since 2015? Thank you. The ridership, of course, we know that the services are, in terms of the car set condition is not good, and then we have not getting, they have not got the delivery in terms of the new car sets. That's why in terms of capacity it's quite low, and then it affects the operation. That's why the ridership keep coming down. As I mentioned, the total settlement just now is 181 million. The refurbishment